Bismillahirrahmanirrahim. Hari ni kita nak try satu exhaust brand KSR . Okey, sekarang kita tengok pula dalam dia. Terong cik keluarkan. Okey. Okey, KSR . FCCI KSR, nothing impossible. Okey, tune cantik. Okey, dengar cerita bunyi dia. Diorang cakap macam exhaust belah lah apalah. So kita try lah. Kita pasang . Okay. Inilah hasil bunyi daripada exhaust KSR . Okay, sikit.